Okey, uh, mungkin saya nak tanya pada Prof. Saya sebagai, yeah, sebenarnya saya professional accountant. Kami ada codes of ethics. Tetapi accountant terlibat juga dengan rasuah. Okey, banyak skandal, corporate skandal berlaku. Bukan di Malaysia, di western country juga berlaku. Jadi Prof, undang-undang ada. Peraturan ada. Monitor ada. Tetapi tetap berlaku. Jadi apakah mitigasi moral leadership yang sepatutnya kita dahulukan? Apa yang menjadi prioriti sebenarnya untuk kita bergerak? Sebab kita sebagai sebuah universiti, kita melahirkan modal insan. Kita tak mahu generasi yang akan datang keluar tanpa mereka mengetahui apakah purpose mereka dan kita nak mereka menjadikan undang-undang itu sebagai budaya. Jadi bagaimana Prof? Okay, terima kasih Dr. Hafiz. Tadi saya sebutkan tentang integriti itu perlu dihayati dengan adanya self-reflection. Tapi manusia ini, kita kena tahu, kita adalah manusia yang imanuna yazid wa yangkus. Keimanan kita ni ada waktu dia bertambah dan ada waktu dia berkurang. Kan Ada waktu kita rasa kita macam nak buat baik ada waktu kita rasa macam kita jauh kepada agama kan boleh kerana itulah para sahabat apabila uh, mereka rasa benda tu mereka kata apa mereka kata sesama mereka ta'al ha najlis uh, sorry dia kata ta'al ijlis ma'ana nu'min sa'atan mari duduklah bersama kami duduklah kita duduklah sama-sama untuk kita beriman seketika maksudnya kat sini adalah manusia perlukan kepada diperingatkan sentiasa daripada waktu ke waktu kan bila kita berbicara tentang solusi yang boleh diambil daripada mungkin daripada sistem daripada peraturan sebenarnya dari sudut undang-undang kita dah baik tadi Datuk Seri Datuk sebut tentang undang-undangnya tentang peraturannya tapi masih ada lagi yang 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 melanggar masih ada lagi yang kena tipu dan sebagainya Um, tadi sembang dengan Datuk Amin dekat bawah tadi. Datuk Amin kata macam mana kalau kita nak dapat duit-duit yang haram ni kan? Macam mana kita nak macam mana kita nak buat nak buat? Tu saya sebutlah saya kata Datuk kita kena miskin. Kita kena sedekahkan kepada orang miskin seperti mana dalam hadis Nabi SAW sebut kepada seorang sahabat yang dapat harta yang tak halal Dia kata sedekah kepada orang miskin. Datuk senang je Datuk punya solusi. Masukkan ke bank Islam. Jadi Islamlah dia. <t> saya teringat tentang satu kisah ada seorang ustaz ni dia mengajar orang asli tu ajar orang asli dia pegawai haiwa Islam lah. Mengajar orang asli. So, bila dia masuk kampung orang asli, tak tahulah dia cerita kat saya, betul ke tak? Saya tak tahu. Dia cerita kat saya. Mengajar orang asli. So, orang asli tu masuk Islam. Bila masuk Islam, dapatlah zakat. Zakat mu'alaf. Kan? Zakat muallaf. Jadi, ramai orang-orang asli ni masuk Islam sebab nak dapatkan duit zakat tu dia masuk pun berkala lah. Ada waktu dia masuk. Lepas tu dia, dia pesan lah dekat orang yang baru masuk Islam ni. ni dah masuk Islam ni tak boleh belanjing. Kan? Tak boleh belanjing. Jadi nanti saya datang lagi sekali, saya tak nak tengok anjing ni ada. Ha, dia kata, baiklah Ustaz, nanti saya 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 uruskan lah. Dia datang lagi sekali, Ustaz ni mengajar lagi sekali, tengok anjing tu ada lagi. Dia pun diam aja. Dia kata, anjing tak boleh. Kita orang Islam tak boleh belanjing. Datang lagi sekali, ada lagi. Oh, marah ustaz ni. Eh? Ustaz ni kata, saya dah pesan kan. Anjing tak boleh bela. Dah masuk Islam. Ustaz jangan susah hati. Saya sudah Islam kan anjing ni. <laughs> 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 yang tu solusi yang tak tak boleh bagailah. lah. Kan? Maksudnya, bukan hanya semata-mata dengan slogan. kan? Maka kita terus dapat membersihkan semua kesalahan yang ada. Jadi, dari sudut undang-undang kita dah ada, dari sudut pengawalan kita dah ada kita dah ada contohnya nak meluluskan apa-apa kewangan kita ada jawatan kuasa yang yang mengawal setiap setiap ahli dah tahu dah term of reference bagi setiap jawatan kuasa tapi kadang-kadang ketirisan berlaku kita cuba mungkin kerajaan bukan tak cuba cuba untuk menaikkan gaji penjawat awam tapi kita kena tahu dengan menaikkan gaji semata-mata tak selesai masalah sebab Nabi sebut dalam hadis Nabi kata manusia ni laukan ala min dahab labtaga apa labtaga atau kama kalau dia ada satu lembah yang dipenuhi dengan emas dia nak yang lain kalau dia ada dua pun dia nak yang lain sebab itu Allah Subhanahu taala kata apa alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir sifat suka untuk memperbanyakkan harta itu telah melalaikan kamu sehingga kamu menziarahi kubur-kubur maksud sehinggalah kamu mati Ziarah tu sebab kita tak duduk dalam kubur selama-lamanya, kita akan keluar balik. Dia macam ziarah lah, kita masuk, kita berehat sekejap, tak berehat. sebahagian orang berehat lah. Sebahagian orang memang kena balut dalam tu. Kan? Lepas tu dia akan dikeluarkan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu SWT di padang masyarakat. Jadi, macam mana yang kita perlu buat? Saya saya melihat kepada penekanan dari sudut spiritual. Dari sudut fizikal kita dah ada. Dari sudut spiritual, manusia ini dia ada roh dan jasad. Dan dia ada roh dan dia ada jasad. Jadi Rohnya perlu juga diberikan makanan Jadi macam mana cara nak berikan roh ini makan Perlu kepada nasihat Perlu kepada program-program yang kita lakukan pada hari ini Jadi saya nak puji juga lah Datuk, apa, Datuk Amin dan juga tim UPSI yang mengadakan program hari ini Menunjukkan bahawasanya Mereka um, mementingkan tentang isu integriti ni Kita bagi tepukan sikit lah kan? Sebenarnya walaupun UPSI dah berpengalaman buat program tapi saya faham bukan mudah sebenarnya lepas konvo terus nak buat satu program yang berskala besar melibatkan staf-staf ni sebenarnya banyak jugalah benda yang perlu dilihat. Okey, mungkin juga kita boleh fikirkan um, dulu saya pernah sebut dengan Dato uh, Prof Su. Prof Su. Prof Suriani selalu kami selalu berhubung jugalah sebab saya banyak juga geran kat sini, geran penyelidikan. Dia kata, Ustaz, macam mana nak buat, Ustaz? Dia kata, ramai orang terima geran tapi tak mau tutup. Kita minta progress report, tak mau bagi. Kalau Ustaz, Ustaz buat apa? Saya kata, Prof, profesor kalau saya, saya akan bacakan hadiah-hadiah azab pada dia orang ni. Kadang-kadang kita kena baca, kan? Sebab, kan, manusia ni, dia kadang-kadang dia bukan lu dia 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 bukan tak tahu tapi kadang-kadang tak terbit dan tak ada penghayatan. Kan? Dia tak ada penghayatan. Jadi mungkin masukkan dalam training modul-modul tentang bahayanya riba, bahayanya rasuah, bahayanya scam, bahayanya tuntutan palsu, bahayanya kerja yang dilakukan tak ada amanah, bahaya. Tadi semua buat aku janji nak berintegriti. Kan? Jadi bila kita tipu, tadi Dato' Seri duk cerita tentang scam dan sebagainya, dia tipu orang. Dia ingat bila dia tipu orang, dia hanya berdosa dari sudut makan harta yang haram dia lupa menipu tu pun dosa juga kan kadang-kadang dulu kan kita dapat maklumat kita dapat uh, SMS kan WhatsApp pun dah dia orang dah hack sekarang ni guna akaun kawan apa nombor kawan-kawan kita assalamualaikum boleh masukkan seribu, esok saya bayar Datuk Seri sekarang dah advance bukan esok dia nak kita lagi percaya petang ni saya bayar jadi kita masukkan dalam training scam-scam yang pernah berlaku bagi training pada staff bagi tahu ini bentuk-bentuk sebenarnya kalau ikut Uh, polis pun ada tawarkan pada Uni Siraj untuk dia orang buat bahagian jenayah komersial untuk dia orang buat uh, taklimat bentuk-bentuk scam yang ada supaya sebab kami ada pelajar antarabangsa yang akaun mereka digunakan sebagai uh, keldai keldai uh, untuk masukkan duit-duit yang tipu ni dan memang ditahan pun ada ada pelajar kita yang dia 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 rasa dia buat benda baik pelajar tu baik memang pelajar tu pelajar yang baik tapi dia dia tertipu dengan lakunan-lakunan skema ni konon orang susah, mak sakit, akaun tak boleh nak buka. Kan? Jadi dia telah mengganggu banyak. Akaun pun sekarang susah nak buka. Jadi dia pun percaya, oh betul lah sebab dia pun susah nak buka akaun juga. So dia bantu. Bantu atas dasar nak, nak menolong. Tapi akhirnya dia ditipu. Kan? Jadi, bagi training-training, mungkin dalam indaksi boleh masuk untuk staff-staff yang baru masuk ni, apa tanggungjawab sebagai seorang penjawat awam. Dia kena tahu juga bila kita sebut tentang integriti ni, amanah kita pun, gaji yang kita terima ni, kan? Kadang-kadang boleh berlaku penyelewengan juga. Kita dapat gaji tiap-tiap bulan ni, kita rasa kita berhak tak dapat setiap sen daripada setiap sen daripada gaji kita tu. Kan? Masuk pejabat belum tentu buat kerja tu. Masuk pejabat cerita menu kalah semalam. Datuk Seri orang Liverpool. Kan? <laughs> kan? belum belum pegang pen lagi dah cerita pasal drama akasia semalam. Jadi ini benda-benda yang kadang-kadang kita rasa dia mendasar. Integriti bukan hanya cerita pasal tuntutan padusu, bukan hanya cerita pasal riba, bukan hanya cerita pasal uh, rasuah. Ia juga berkaitan dengan bagaimana kita melaksanakan tanggungjawab kita dengan baik. Kan sebab itu adanya ruang untuk kita bayar zakat pendapatan. Dia bukan kira bukan kira zakat pendapatan tu saja. Kadang-kadang kita kena potong lebih daripada kiraan zakat tu sebab nak membersihkan bahagian yang kita cuai. Bahagian yang kita culas. Kerana setiap sen itu akan dikira. Sebab Nabi SAW kata apa dalam hadis? Nabi kata, La tazulu qadama abdin yawm al qiyamah hatta yus'al an malihi, sorry, an umrihi fima afnah wa an ilmihi fima amila fihi wa amalihi min aynak tasab wa fi ma anfaq wa an jismihi fi ma abla. Atau kama qala hadis riwayat Tirmizi Nabi SAW alaihi mengatakan tidak akan berganjak dua tapak kaki anak Adam sehinggalah dia ditanya tentang empat perkara. Tentang umurnya di mana dihabiskan, tentang ilmunya apa yang diamalkan dengan ilmunya itu dan daripada tentang hartanya daripada mana dia dapat dan di mana pula dia dibelanjakan. Dan yang keempat, tentang jasadnya yang Allah Ta'ala bagi, jasadnya yang sempurna dan kuat tu, di mana pula dia kerjakan. Dia buat apa dengan jasad dan kesihatan yang Tuhan bagi kat dia tu. Maka, kalau dia boleh jawab empat soalan ni, maka dia, dia selesai. Cuma, kalau kita kerja, ni penjawab-penjawab awam ni. Saya saya juga penjawab awam, sebab saya dipinjamkan. Ha, Datuk Seri, sebenarnya saya staff sebab tu bila Datuk Amin kata tadi, semua warga UPSI bangun, saya bangun. Ha, kan? Cuma tadi macam apa Datuk Sabri pun tengok pasal apa dia bangun. Sebab saya warga UPSI Datuk. Ha, saya dipinjamkan ke Perlis. Sekejap. <laughs> Jadi bila bos kata bangun, saya kena bangun lah. <laughs> Jadi, penjawab awam. Kita ni penjawab awam. Kalau kalau kita ni pekerja swasta, senang. Kerja dengan uh, Tan Sri sekian-sekian. Uh, kita cula saja kerja, kita raya minta halal kat Tan Sri tu. Ha, saya maafkan. Halal kita. Sebab Company itu memang dia punya. Tapi kalau kita kerja dengan kerajaan, kita kerja dengan kita penjawat awam, kita nak minta maaf kat siapa? Yang kita buat tuntutan palsu, yang kita klaim uh, OT palsu, yang kita uh, culas dalam kerja, kedua tak masuk lagi, dua setengah tak masuk lagi. kan? Kita nak minta halal dekat siapa? Kita kena minta halal dekat semua rakyat Malaysia. Tu. Jadi sebab itu kadang-kadang kita kena menung juga fikir, Walaupun orang kata, kau penjawat awam, senang. Loan senang lepas. Ya, loan senang lepas. Dalam dunia, senang. Tengok penjawat awam, gaji bulan-bulan masuk, oh senang. Tapi sebenarnya masalah. Masalah bila kita berhadapan dengan Allah Azza wa Jalla. Kul, apa? Uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Ma minkum ilam min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu yawm al-qiyamah laysa laysa bainahu wa bainallahi tarjuman aw kamakan. Tidak ada seorang pun di kalangan kamu melainkan Tuhan akan bercakap dengan dia di hari kiamat. Tak ada jurubahasa, Tuhan akan tanya direct je. Apa yang kita buat, apa yang kita lakukan? Al yawma nakhthimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tarsyadu arjuluhum bima kanu yaksibun dalam surah Yasin. Allah Taala kata pada hari tersebut, kami akan tutup mulut mereka. Tangan mereka akan bercakap dengan kami. Disaksikan oleh kaki mereka apa yang mereka usahakan. Jadi kena baca ayat-ayat ni dalam training-training. Masukkan. Supaya mereka tahu. Dia macam orang beli rokok lah. Orang beli rokok, dekat kotak rokok tu ada gambar-gambar. Ah, ini bahaya rokok. So bila dia tengok tu, walaupun dia merokok, dia rasa tak sedap hati juga. Minta maaf orang merokok kan. Sebab tu orang yang merokok, dia tak baca bismillah sebelum merokok. Sebab dia tahu. Merokok ni satu benda yang tak baik. Paling tidak pun ada kesedaran tu. Jadi bila masuk dalam training, diberikan ayat-ayat Quran, Rasulullah SAW melaknat orang yang memberi rasuah dan orang yang menerima rasuah. Dia ada kesedaran tu. Kerana agama yang dapat, yang dapat memegang manusia ni. Agama yang dapat ikat manusia ni. Supaya dia bersifat amanah. Kan? Masukkan juga dalam kontrak. Kalau boleh, kontrak-kontrak apa aku janji aku janji masukkan hadis-hadis yang berkaitan supaya dia tahu dia buat ni bukan atas dasar bos dia suruh tapi dia buat ni atas dasar kerana dia muslim dia bertanggungjawab di hadapan Allah dia bertanggungjawab di hadapan di hadapan agama dia nanti bila dia sampai ke padang mahsyar itu pertama masukkan hadis-hadis yang berkenaan dengan ancaman-ancaman ni tapi manusia ni tak boleh ancaman saja nanti ancaman dia terlalu takut banyak kerja tak bergerak jadi masukkan juga sudut-sudut motivasi orang yang buat baik ni apa dia. Nabi SAW buat apa? Kepada orang-orang yang baik. Dalam hadis Nabi SAW puji sahabat. Ni'mar Rajul Abu Bakar. Ni'mar Rajul Abu Ubaidah. Ni'mar Rajul Omar. Nabi puji. Kan? Bagaimana Nabi SAW suka orang-orang yang berjuang, yang ikhlas dalam perjuangan, yang tak ambil apa manfaat pun untuk kepentingan peribadi dia. Dalam hadis Nabi SAW pun Nabi tunjukkan dalam hadis Bukhari, Nabi SAW nampak ada satu tamar. Wajadat tamrah mulqah ala tarik. Nabi nampak satu tamar, satu biji tamar. Tengah-tengah jalan tu dicampak. Nabi tengok, lepas tu Nabi kata, Laula anni akhsha an takuna min as-sadaqah la akaltuha kalaulah kerana kalau tak kerana aku takut tamar tu tamar zakat aku ambil dah tamar ni untuk makan Hadis-hadis macam ni kena bagi kena bagi tahu kepada staf-staf ni bagi tahu ni junjungan kita dia juga berintegriti. Tamar yang dijumpai di atas jalan boleh je ambil tapi Nabi kata aku takut tamar ni tamar zakat kerana Nabi SAW tak boleh terima duit zakat. Jadi hadis-hadis yang menunjukkan integritinya seorang pemimpin yang namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perlu juga di, diberikan. Ha, buat training yang berkala. Ustaz-ustaz kita ramai dekat uh, Jabatan Pengajian Islam ramai boleh bagi kan supaya dia tu sendiri sebelum nak bagi training pada orang dia pun kena nasihat diri dia kadang-kadang terasa dihiris-hiris sebab apa sebab ustaz-ustaz ni pun kadang-kadang banyak juga akan banyak juga kuliahnya kan kelas tak pergi dia pun akan terasa juga lama-lama masing-masing masyarakat akan akan terdidik dengan dengan apa yang yang dan baca hadis umpamanya Nabi SAW bagaimana integritinya Nabi Nabi kata laukanat fatimatu bintu muhammad sarakat laqata'tu yadaha dalam hadis Bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kalau apa uh, Fatimah Nabi sayang dengan Fatimah ni. Nabi kata kalau Fatimah mencuri orang yang aku sayang mencuri aku potong juga tangan dia. Hadis-hadis yang seperti ini memberikan kita sedikit motivasi untuk untuk berubah dan untuk menjadi uh, masyarakat ataupun uh, pekerja yang lebih berintegriti. Masukkan juga dalam elemen uh, PDP nak ubah struktur akademik mungkin ambil masa tapi masukkan juga, minta pensyarah-pensyarah masukkan tentang integriti dalam pengajaran dia. Supaya pelajar-pelajar pun rasa benda tu adalah satu satu tuntutan agama. Dia bukan hanya sekadar slogan kerajaan. Dia adalah tuntutan agama. Bila kita buat ni, ada pahala yang menanti kita. Bukannya benda ni dibuat atas dasar kerana undang-undang semata-mata, kerana peraturan semata-mata. Tapi dilakukan kerana nak menjamin kerja kita berkualiti, nak menjamin harta kita halal, nak menjamin apa yang kita nak bagi pada isteri dan anak kita sebagai nafkah itu bersih. Sebab tu dulu saya pernah cerita satu kisah Al-Imam Mujwaini, Imamul Haramain, Al-Imam Ibn Kathir, Al-Imam uh, As-Subki uh, menceritakan kisah ni seorang tokoh besar dalam mazhab syafi'i namanya gelaran dia Imamul Haramain Al-Juwaini masa dia kecil ayah dia memang betul-betul uh, berusaha nak bagi makanan yang halal pada anak dia Tiba-tiba satu ketika ayah dia keluar, mak dia sem orang kata apa sibuk di dapur, dia menangis. Dia menangis kuat dia kecil lagi. Tiba-tiba jiran datang bagi susu kan dekat anak dia. Bapak dia tengok, bapak dia ambil, bapak dia pegang kaki, kepala ke bawah, keluarkan balik. Siap rodok, tekak lagi, keluarkan balik. Kenapa? Dia kata, kerana aku tak tahu dia datang daripada mana, makan harta apa. Aku tak nak sesuatu yang tak jelas tentang sumbernya, akan masuk ke dalam ke dalam perut anak aku. Jadi begitu bersungguhnya seorang uh, bapa kepada anak yang ingin menjadikan anaknya totok besar dalam sudut menjaga integriti dan menjaga uh, status halal sesebuah pendapatan untuk dibawa ke rumah wallahualam.